गुड आफ्टरनून गुड आफ्टरनून चलो आपने इंग्लिश नी अंदर एक प्रवृत्ति करी रहा छे लुक लिसन एंड रिपीट हूँ जे शब्द यहाँ थी बोलू छूं ए तमारे बोलवाना छे बराबर लेग लेग लेमन लेमन बॉल बॉल टब टब टॉर्टोइस टॉर्टोइस फुट फुट हेड Hen. Hen. Elephant. Elephant. Boy. Boy. Basket. Basket. Table. Pen. Pen. Pencil. Pencil. Tap. Tap. Queen. Queen. Quill. Quill. Square. Square. God. God. Crabs. Crabs. Frog. Frog. Yak. Yak. Yellow. Yellow. Boy. Boy. Sun. Sun. Sheep. Sheep. Fish. Fish. Egg. Egg. Elephant. Elephant. Eye. Ant. Ant. X. X. Cap. Cap. Dog. Dog. Door. Door. Shed. Shed. Uniform. Uniform. Mouth. Mouth. Mug. Mug. Rose. Rose. Red. Red. Car. Car. Nose. Nose. Moon. Moon. Number. Number. Mouse. Mouse. Mask. Mask. Lamp. Lamp. Ice cream. Ice cream. Iron. Iron. Pink. Pink. Jug. Jug. Jar. Jar. Brinjal. Brinjal. Fan. Fan. Four. Four. Sofa. Sofa.